Rakan sekerja kepada pengurus Jabatan Advokasi Pertubuhan IKRA Malaysia IKRAM, Nik Khadijah Nikmud, didakwa di Mahkamah Majistret atas pertuduhan membunuh wanita itu 2 minggu lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Hasbullah Ismail, 57 tahun, selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Syahrul Sazli Mat Sin, memandangkan kes itu di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan, tertuduh yang juga pengurus di IKRAM didakwa membunuh Nik Khadijah di sebuah rumah di Taman Bangi, Jalan Reko, antara jam 11 malam pada 5 Mac lalu hingga jam 3 pagi pada 6 Mac lalu. Pertuduhan kes itu dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati.